Assalamualaikum dan hai, siaran Suara Wanita kali ini bersama dengan saya Malisa Sari, dan selama siaran setengah jam ini akan kami kupaskan dan kongsikan topik yang menarik, mungkin menjadi inspirasi ataupun menjadi rujukan buat wanita-wanita di luar sana. Sebarang komen, pandangan, cadangan ataupun kritikan, insya-Allah kami akan kongsikan di platform sosial media. Anda boleh hashtag sahaja Suara Wanita ataupun terus hantarkan segala pandangan anda tadi ke ke wanita@tvstv.my. Okey, hari ini kita nak berbincang ataupun berkongsi kepada anda Suri Rumah, Kerjaya yang dihormati. Dan ada wanita sebenarnya masih lagi bermimpi nak menjadi suri rumah, dan sebegitu juga buat wanita yang berkerjaya yang penat menguruskan hal ehwal rumah tangga, dan juga mengakui bahawa bukan mudah untuk membuat dua kerja pada satu masa yang sama. Dan kalau boleh kita nak sangat diberi peluang itu untuk menguruskan semua benda dalam satu masa, dan of course kita nak juga suami kita ataupun insan tersayang kita memberi supportif buat kita yang bergelar wanita. Dan apa lagi, saya rasa sudah pasti ramai juga wanita-wanita di luar sana, lebih-lebih lagi suri rumah, nak juga cantik, nak juga melawa sama seperti mereka yang berkerjaya. Dan akan ada juga sebenarnya ketika wanita yang bergelar suri rumah ini merasakan seronoknya, nikmatnya, indahnya, syoknya kalau kita boleh melihat anak kita membesar depan mata kita, dan kita boleh menguruskan apa sahaja kemahuan suami kita dalam keadaan yang kata orang dengan kadar segera. Dan dekat sini Mel nak kongsikan sedikit, ini kajian dan fakta daripada laporan pertubuhan buruh antarabangsa ILO, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, dan Pertubuhan Undian Amerika Syarikat memberitahu mendapati bahawa sebahagian wanita ini sebenarnya di seluruh dunia memilih untuk berkerjaya berbanding untuk menjadi suri rumah. Dan Mel tak nak buang masa, Mel nak memperkenalkan tetamu Mel hari ini. Sudah bekerja lama dalam bidang penerbangan selama lebih 10 tahun, tetapi beliau mengambil keputusan dan langkah drastik untuk menjadi seorang suri rumah yang sepenuh masa. Dan saya memperkenalkan di sebelah kiri saya saudari Juliedawati Junaidi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana sudi bersama kami dalam Suara Wanita. Sihat? Alhamdulillah. Okey, berubah memang totally daripada dulu, dan sekarang saya rasa berubah daripada segi penampilan. Okey, dan kita sebenarnya mungkin tak ramai yang mengenali beliau, tetapi mungkin Juliedawati boleh berkongsikan sebelum bergelar suri rumah, apa agaknya profession sebelum ini? Sebelum saya bergelar suri rumah, saya bekerja sebagai pramugari di airlines tempatan yang Sarawak punya tempatan punya airlines lah. Saya bekerja dah lebih kurang 10 tahun. Okey. Sebagai pramugari. Okey, dan telah mempunyai 4 orang anak. Siapa sangka badan kecil molek sudah mempunyai 4 orang anak, dan semuanya hero. Mungkin boleh hero. Ceritakan sedikit bagaimana ataupun keputusan diambil oleh Juliedawati sendiri daripada bekerja sebagai pramugari end up jadi suri rumah sepenuh masa. Saya tak pernah terfikir untuk menjadi suri rumah sepenuh masa, sebab sebelum ni saya target selepas berkahwin saya masih nak bekerja, sebab kita dah biasa kerja kan, sebagai perempuan dah biasa kerja, jadi kalau dah kahwin nak duduk rumah pun tak tahu nak buat apa. Tapi ini kan kita cuma merancang, Tuhan yang menentukan segalanya. Selepas saya dah melahirkan anak yang kedua, saya rasa masa terlalu padat. Jadi pengurusan anak lebih penting berbandingkan kerja. Kita sebagai perempuan terpaksa mengalah, dan saya memberi keputusan untuk berhenti bekerja dan full time sebagai housewife. Okey, kita nak tahu lagi apa agaknya cabaran dan juga risiko-risiko bila mana Juliedawati mengambil keputusan untuk menjadi suri rumah. Kepada anda terus stay bersama kami dalam Suara Wanita. Kita berhenti rehat seketika.
Bersua kembali dalam siaran Suara Wanita. Ada pandangan, ada cadangan, sila lontarkan komentar anda itu terus kepada kami di wanita@tvstv.my dan anda juga boleh hashtag kami di Suara Wanita. Dan kepada anda juga, mungkin ada soalan, pertanyaan, anda boleh terus direct message kami dan insyaAllah kami akan bacakan satu persatu persoalan anda. Dan masih lagi, kita membincangkan, berkongsikan topik hari ini, Suri Rumah, Kerjaya yang sangat dihormati. Dan tetamu istimewa saya, Juliedawati, yang berkongsi dengan kita apa cabaran, apa risiko bila mana menjadi seorang suri rumah tangga sepenuh masa. Dan tadi dia ada bercerita dia mendapat suami yang sangat-sangat supportive. Tak banyak songeh, tak banyak alasan pun. Okey je all the time. Jadi kita nak tanya dulu, waktu mula-mula jadi suri rumah, pernah tak ada benda yang Juliedawati rasakan macam, alah kenapa jadi macam ni? Tak expect pun benda ni akan jadi. Oh, okey. Rasanya tidak sebab saya dah terima untuk bertukar profession. Jadi suri rumah tangga yang sepenuh masa. Jadi saya rasa persediaan awal kita punya mindset, mentally, physically, kena standby, semua sedia untuk hadapi kita punya dugaan yang akan mendatang. Masa mula-mula jadi suri rumah, of course anak-anak kena adalah individu ataupun orang pertama yang tahu. Jadi adakah saudari dah bagi tahu siap-siap kat anak, okey esok mama memang ada kat rumah je all the time? Ada tak? Ada. Okey, so macam mana reaksi dia orang? Sangat happy lah sebab dia kan selalunya kalau kerja pramugari ni tak tentu masa. Bukannya macam kerja office, dari pagi sampai petang balik rumah. Macam kita punya kerja, kalau awal pagi dah bangun subuh, sebelum subuh dah pergi ke lapangan terbang. Lepas tu buat sampai overnight, bermalam. So the next day baru balik, baru jumpa anak macam tu lah. So dia orang sangat menerima dan sangat gembira sebab saya ada dengan mereka lebih kurang 24 jam lah, 24/7. Okey, boleh tak kalau Bel tahu macam mana masa mula-mula Juliedawati menjadi suri rumah nak menguruskan semua benda dalam satu masa dan pada masa sama suami juga ada seorang yang supportive. Mungkin boleh ceritakan sedikit. Rasanya sangat mudah lah sebab saya sudah bagi tahu sebelumnya sudah bersedia untuk membuat segala kerja. Jadi saya sudah standby kan pagi nak buat apa, tengah hari nak buat apa, petang nak buat apa, malam nak buat apa. So kita pun nak tahu juga, ini cakap-cakap orang lah. Bila mana kita seorang berkerjaya, memegang profession yang tinggi, end up kita jadi seorang suri rumah. Pernah tak ada macam beberapa individu ataupun mungkin keluarga rapat tanya, alah kenapa berhenti kerja? Kerja je lah pramugari. Alah boleh ke buat kerja? Pernah tak? Mungkin boleh share sikit dengan kita. Itu normal. Sebab memang normal lah kalau mesti ada kita punya saudara mara ataupun kawan-kawan sebab dia tengok kita kerja dah lama and then suddenly, why you suddenly change kita punya job kan? Jadi kita give positive feedback yang positif lah. Why kita nak buat ni, why kita nak buat tu. Sebab mesti semua yang kita buat mesti ada reason. Betul. Apa agaknya cabaran bila mana menguruskan 4 orang hero ni, semuanya lelaki, sebab anak saudari Juliedawati semuanya lelaki, berumur pun macam umur lebih kurang sama kan? Apa cabaran besar yang you nak handle tu? Cabaran besar, memang sangat besar lah kalau anak kecil. And then 4 orang lelaki. Jadi cabarannya kita agak-agaknya apa? Macam contoh. Anak sulung perangai dia macam ni. Anak nombor 2 perangai dia macam ni. Nombor 4 pula tak ngam dengan yang nombor 1, nombor 2. So, ada tak cabaran? Mungkin boleh cerita sikit. Mungkin adalah yang kadang-kala macam Juliedawati macam, duduklah kat sini, janganlah pergi sana. Pernah tak macam tu? Normal lah, budak-budak kan. Kalau pergi mana-mana pun, dia orang memang masih macam mana cakap, budak-budak, kekanak-anakan, perangai kekanak-anakan. Jadi kita terpaksa bagi tahu jangan buat macam ni, jangan buat macam tu. Kita ajar supaya mereka lebih
mendengar dan disiplin. Yes, disiplin. Kena bagi tahu betul-betul. Yang ini tak elok nak buat macam ni abang. Tolong adik, macam itulah cara nak bagi tahu mereka. Dan menjadi suri rumah pada Mel pada usia yang sangat-sangat muda. Dan untuk mendapat anak pun pada usia yang sangat-sangat muda. Macam mana Juliedawati boleh mengatasi benda-benda yang kita tak terfikir langsung pun, lah kahwin pada umur ni, dapat anak pula pada umur ni. Cuba cerita sikit. Mula-mula waktu selepas berkahwin, saya dengan suami memang tak merancang lah. Kalau dah dapat rezeki terus ada rezeki, kita just proceed. Tapi saya tak sangka terlalu cepat. Selepas kahwin terus ada macam tu. Ada anak, jadi macam tak apa. Masa tu dah betul-betul standby daripada segi mental, fizikal ke ataupun macam alah relax lah, tak apalah kita hantar je lah anak-anak dekat babysitter. Pernah tak macam tu? Tak, memang sebab saya ada keluarga, ibu bapa yang boleh membantu. Kalau waktu tu semasa saya masih bekerja, saya masih ada 2 orang anak masa tu, saya masih bekerja. Jadi saya cakap dengan ibu, boleh tolong jagakan sebab kerja saya ni memang tak fleksibel masa. Jadi okeylah, keluarga saya sangat membantu. Jadi sangat mudah. Selepas anak terlalu ramai, saya macam give up. Jadi tak apa. Biar saya fokus dengan anak. Satu benda sahaja. Ya, satu benda. Tak dapat nak terlalu banyak. Yes. Okey. Saya rasa bukan sahaja wanita, malah lelaki dekat luar sana pun akan mengalami ataupun menghadapi masalah yang sama, iaitu masa. Kita nak menguruskan sesuatu benda dalam satu masa itu memang tak dapat. Jadi cerita pasal masa ni, macam mana Juliedawati menggunakan masa yang ada supaya semua benda boleh dilakukan dengan sebaik mungkin. Kalau masa kita bekerja dulu, kita dah tahu bangun pagi time macam ni, lepas balik kerja kita handlekan dia. Kalau dah jadi suri rumah ni macam mana pula? Jadi suri rumah saya rasa lebih mudah sebab masa tu kita yang aturkan sendiri. Faham. Jadi kita tak perlu ikut masa orang. Kita contohnya pagi kita dah tahu anak kita nak pergi sekolah kan. Kalau bangunkan mereka, kita bangun awal, sediakan semua makanan, sarapan, bekal. Jadi kita kejutkan, standby hantar dia orang pergi sekolah. Selepas selesai, tengah hari standby untuk tengah hari pula. Lepas tu tunggu dia orang balik sekolah. Selepas balik sekolah, untuk kelas-kelas lain buat homework. So Juliedawati memang bila jaga anak ni memang fokus dengan diorang sahaja ke ataupun Juliedawati ada kerja-kerja sampingan yang lain? Saya ada buat bisnes online. Jadi kadang-kadang selepas saya selesaikan Mereka, saya curi masa sedikit untuk update apa yang ada lah. Apa yang latest, baju yang stok apa semua ada. Lepas tu layan customer. Selepas selesai buat poster semua, waktu tu masa anak-anak sekolah lah. Jadi yang 2 kecil tu masih dengan saya. Dia orang bermain lah. Saya bagi dia orang main, makan. Jadi saya buat kerja sambilan untuk bisnes online saya tu. Kita nak tahu lagi apa menarik menjadi seorang suri rumah ni, sebab ramai mereka di luar sana masih lagi terfikir-fikir sama ada nak berhenti kerja, nak menguruskan masa yang ada sebagai seorang suri rumah ataupun sebaliknya. Terus setia bersama kami dalam siaran Suara Wanita. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam siaran Suara Wanita. Seronok sebenarnya untuk kita bercerita berkenaan dengan topik hari ini, Suri Rumah Kerjaya yang dihormati, sebab mungkin masih ramai lagi mereka di luar sana terfikir-fikir sama ada nak meneruskan kerjaya sebagai seorang individu yang berkerjaya ataupun mengambil keputusan drastik ataupun nak kena fikir dulu sama ada betul-betul nak menjadi suri rumah tangga sepenuh masa ataupun sebaliknya. Jadi kepada anda, jangan lupa untuk terus hashtag kami di siaran Suara Wanita. Kita nak kasih viral dan trending di platform sosial media kami, dan anda juga boleh hantarkan
terus ke wanita@tvstv.my. Okey, tadi kita dah lihat sedikit VT bagaimana aktiviti Juliedawati bersama dengan keluarga tersayang dan bagaimana beliau menguruskan rumah tangganya dengan mudah, walaupun sebenarnya bukan mudah dan juga menjadi satu cabaran sebenarnya sebagai seorang bekas pramugari untuk menjadi seorang suri rumah sepenuh masa dan perlu menjaga 4 orang anak dalam satu masa. Okey, kita nak tanya jugalah, ramai ibu-ibu muda di luar sana nak kena fikir dulu, nak kena berhenti dulu ke, nak kena kerja dulu ke, nak kena minta permission dengan husband dulu nak jadi suri rumah. So ada tak tips yang terbaik untuk kita kongsikan kepada mereka? Tips Tips bagi saya, kalau nak berhenti kerja. Kita kena bincang dulu, duduk suami isteri, duduk bincang. Sebab kalau dah berhenti kerja, dah lain, tak sama macam yang kita waktu kita bekerja dahulu. Dari segi financial, dari segi masa, dari segi semualah, semua benda. Jadi kena bincang, kalau suami setuju, okey, kita pun okey, ambil keputusan yang suami bagilah. Ramai mereka di luar sana sukar nak ambil keputusan untuk menjadi suri rumah sebab duit adalah segala-galanya. Sebab kalau tak ada duit, kita tak boleh nak beli itu, nak boleh beli ini. Macam kalau Juliedawati, boleh tak kalau saya labelkan? Tak adalah label, kalau saya ibaratkan, suri rumah ini adalah seorang financial advisor terbaik. Setuju ke tidak? Setuju ke tak? Mungkin sebab kita dekat rumah kan kita yang tahu barang apa yang tak ada, barang apa yang kurang. Jadi kemudian kita yang bagi tahu suami lah. Bagi tahu. Senang tak nak dapat approval daripada suami tiap kali kalau macam adalah barang-barang satu dua benda yang kita nak request daripada suami. Senang tak dapat approval? Kena pandai lah. Ya. Dia mesti ada caranya. Taklah kita nak terus beli ni, please beli ni. Tak, salah. Kita mesti pandai pujuk suami, buat yang suruh dia happy dulu kan. Macam itulah. Jadi suami pun faham sebab dia tahu kita tak kerja. Jadi income pun tak masuk kan. Sebelum ni memang setiap bulan memang wow masuk dalam bank kan. Bukan kita punya sendiri punya pendapatan. Jadi selepas berhenti kerja kita tak ada pendapatan tetap. Jadi saya rasa suami pun memahami kita, kalau keinginan kita perempuan, lagi-lagi perempuan banyak benda dia nak inginkan kalau boleh. Banyak benda nak inginkan kalau boleh. Sebut pasal banyak benda nak inginkan. Ada tak kadang-kala lah sekarang ini pun macam semua benda kalau kita nak shopping semua dekat online. So pernah tak macam terminta lebih dengan suami tiap kali kalau nak beli barang? Ini bukan benda keperluan tau, ini adalah kehendak. Pernah tak? Ceritalah sikit sebab mungkin saya pun macam nak tahu juga kan. Boleh tak cerita sikit? Tipulah kalau cakap tak pernah kan. Tu kita sebagai manusia, jadi rasanya lumrah kehidupannya permintaan terlalu lebih tinggi. Jadi tak apa kalau suami kata you can proceed, kita proceed. Kalau cakap it's okay, tunggu dulu, kita nak settle benda ni dulu, kita nak sebab kita mesti saling memahami. Dia macam ni lah. Mak Saleh cakap kena pada give and take. Takkanlah kalau suami cakap no. Terus nak merajuk, terus nak buat muka. Kita relax je. Kalau macam Juliedawati sendiri, pengalaman sendiri lah sebagai seorang suri rumah, kemahuan, bukan keperluan, kemahuan tu banyak tak yang dipenuhi oleh si suami? Alhamdulillah buat masa ni. Alhamdulillah. Saya bersyukurlah. Dapat jumpa suami macam tu. Jadi saya rasa tak ada masalah dengan kemahuan yang dikehendaki. So semuanya kira macam senang lah. Minta je apa macam senang nak ambil lah. Taklah terlalu cakap macam tu lah. Saya rasa selepas ini mungkin ramai yang direct message kita nak tanya tips lebih lanjut. Macam mana nak dapat suami yang memahami pula, yang senang nak bagi cash money dengan isteri. Lagi satu, kita dah cerita pasal keuangan. Macam mana nak uruskan anak-anak dan juga suami pada satu-satu masa dan apa keputusan yang sesuai bila mana kita terpaksa berhenti kerja nak menjadi seorang suri rumah. Ada tak Juliedawati kadang-kala
meninggalkan 1-2 kerja rumah buat si suami? Sebab kita tahu suami bekerja di penerbangan juga, Yes, dalam airlines juga. Ada tak meninggalkan 1-2 kerja untuk suami buat? Kalau saya tak cukup masa, sebab saya terlalu fokus kepada 4 orang anak tu. Kalau saya tak dapat nak buat, saya minta tolonglah dia tengok buatkan ni. Taklah selalu, kadang-kadang. Dan masa Juliedawati dengan suami pula macam mana? Mungkin juga kita nak tahu sebab bila bergelar Suri Rumah ni, kita akan ada masa lebih banyak dengan anak-anak berbanding suami. So macam Juliedawati ada tak me time, dating together? Oh, ada. Kita saya kadang-kadang bawa suami pergi makan. Suami bawa saya pergi sebelum kita punya PKP lah kan. Pergi holiday lah. Pergi holiday. Kalau daripada segi pengurusan masa antara suami dengan isteri, biasanya Juliedawati akan bagi suami yang uruskan ke ataupun Juliedawati yang decide? Okey sayang, I nak pergi sini, I nak pergi sini. So you kena keluarkan cash money saja. Kalau Juliedawati macam mana? Selalunya kalau saya dengan suami, selalunya saya lah yang lebih membuat rancangan, membuat plan. Sebab suami saya dia kan sibuk, kadang-kadang dia tak nak terfikir pun nak buat apa rancangan kan. Saya selalu buat sebab anak-anak saya nak bawa anak pergi sini, semuanya saya yang lakukan lah. So biasanya memang Juliedawati akan menjadi kata orang perancang terbaik lah dalam rumah tangga. Lagi satu, kita nak tahu juga macam mana Juliedawati menjadi individu yang sentiasa optimis, yang sentiasa positif dan hari-hari bersemangat supaya bila bangun pagi tak adalah macam kadang-kadang kita akan cakap, alah nak kena buat susu anak lah pula. Ada tak macam tu? Macam mana you jadi positif all the way? Saya rasakan semenjak jadi suri rumah tangga, sebab saya tak kerja. Jadi masa saya sendiri. Bagi saya happy. Saya suka apa yang saya buat. Jadi nak buat susu anak ke, nak bangun pagi ke, semangat. Nak kemas rumah, saya suka benda-benda macam tu. Jadi saya rasa tak ada yang rasa negatif setelah mengambil keputusan untuk menjadi suri rumah tangga yang penuh. Bila kita penat, seronok sebenarnya saya nak tanya ni sebab tak ramai yang berkemampuan untuk menjadi seorang suri rumah pada usia yang sangat muda. Tapi saya nak tahu, ada tak waktu-waktu ketika Juliedawati rasa macam, alah geramnya, macam nak tertulis something je dekat social media. Macam, yelah sekarang kan macam social media adalah salah satu platform untuk kita meluahkan rasa yang ada tersimpan dalam hati. Pernah tak? Tak. Langsung tak? Saya rasa tak suka dengan, sebab social media tu kalau kita nak berkongsi benda negatif tak elok. Bagi saya kita simpan ataupun kita cakap dengan kawan-kawan sendiri. Lebih elok kita cakapkan kita ada BFF, betul? Kawan. Jadi kita kalau rasa tak selesa, tak suka apa yang kita buat, rasa tak macam hari ni bad day. Kita cakaplah dengan dia, tak best lah, macam itulah kita. So jaranglah guna social tak media. Ada tak kadang-kadang kawan-kawan rapat yang menjadikan Juliedawati sebagai reference dia orang? Macam, yelah Juliedawati dah jadi ibu, ada 4 orang anak. So nampak life tu memang cantik je, perfect. Saya pernah tak? Ada tak? Jujurlah. Jujurlah. Kawan-kawan. Tak pastilah. Kawan-kawan yang belum berkahwin ataupun mungkin kawan-kawan yang masih bekerja tapi merasakan macam, alah life you lagi best lah macam ni. Adalah juga. Sebab dia tengok saya tak kerja kan. Jadi masa saya tak terlalu sibuk dengan kerja luar, tak masih sibuk dengan benda-benda yang lain, just fokus untuk keluarga lah dekat rumah. So kita bagi 30 saat sebelum mengakhiri siaran Suara Wanita hari ini, kita bagi 30 saat kepada Juliedawati untuk berkongsi ataupun bagi nasihat kepada mereka di luar sana yang tiap kali merasakan bila jadi suri rumah ni macam, alah suri rumah ni kerja macam ni je. Walhal sebenarnya suri rumah ni kerja dia lagi hebat dan mereka patut diangkat sebagai wanita yang sangat-sangat memberi inspirasi kepada mereka di luar sana. Boleh tak bagi nasihat kepada mereka di luar sana? Saya pun tak
berapa yang nak perfect kan, nak Okey, bagi nasihat. faham. Tapi selama saya menjaga 4 orang anak dan saya rasa kamu kena happy, gembira dengan apa yang anda lakukan untuk anak-anak, suami betul. dan keluarga. Lagi? Antara lain? Tips-tips lain kepada suami di luar sana pula macam mana? Adakah support. mereka patut memahami isteri ke macam mana? Suami pun kena support isteri, memahami dan tolong isteri untuk ringankan beban isteri buat kerja, jaga anak-anak. Okey, baik. Kejap saja lagi mungkin saya nak tanya lebih lanjut. Tapi tak apa. Anda boleh terus hantarkan segala pandangan ataupun cadangan anda terus ke hashtag Suara Wanita. Mungkin sedikit sini Mel nak kongsikan sebenarnya yang pasti baik suri rumah ataupun bukan suri rumah, anda tetap menjadi suri hati di semua hati mereka yang bergelar anak-anak dan juga suami dan juga keluarga tersayang. Jadi kepada anda, terima kasih banyak-banyak kerana sudi menonton kami di siaran Suara Wanita. Terima kasih Juliedawati kerana bersama dengan kami. Sama-sama. Jadi kepada anda, teruskan sebarkan positivity kepada orang sekeliling. Dengan itu, sampai jumpa lagi. Goodbye.